Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak menjemput Yang Berhormat Tuan Shahari Kurnain bin Abdul Kadir. Sila. Yang berhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah Datuk Di Soalan saya yang pertama. Silakan Menteri. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua untuk makluman yang berhormat dan ahli-ahli dewan sekalian sehingga bulan Oktober 2020 Kementerian melalui Jabatan Perikanan Malaysia telah melesenkan sejumlah 148 lesen pukat tunda sementara bagi peralatan tambahan bagi tahun bagi tujuan menangkap udang semasa musim tengkujuh sahaja iaitu pada bulan November sehingga Mac Lesen ini juga dikenali sebagai lesen peralatan pukat tunda musim tengkujuh yang hanya dilesenkan kepada vessel tradisional zon A khusus bagi negeri-negeri di pantai timur sahaja iaitu Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur. Pada masa ini Jabatan Perikanan masih mempertimbangkan permohonan baharu lesen peralatan tambahan PTMT secara tahunan kepada pemilik vessel zon A yang mematuhi syarat seperti berikut. Satunya muatan vessel tersebut adalah 15 gross registered, registered tonnage ke bawah dan vessel yang terlibat memasang peralatan turtle exclusion device. Walau bagaimanapun jumlah kelulusan khas permohonan lesen peralatan pukat tunda musim tengkujuh setiap tahun adalah tertakluk kepada keupayaan daya tampungan sesebuah kawasan berbanding dengan sumber perikanan sedia ada ini adalah bagi memastikan sumber perikanan dapat diuruskan secara mapan mengurangkan kesesakan di zon tangkapan serta mengelak konflik di kalangan nelayan. Terima kasih Soalan tambahan Terima kasih Hati Mara Menteri Soalan tambahan Apakah status terkini soft landing penghapusan pukat tunda di zon B antara yang sering tertangkap semasa operasi pukat tunda mencari udang ini ialah penyu adakah kerajaan bercadang untuk memberi subsidi kepada nelayan untuk membeli alat peranti penyisih penyu untuk menyelamatkan spesies penyu silakan terima kasih uh, tuan yang dipertua untuk pengetahuan ahli yang berhormat uh, sekalian Pukat tunda merupakan peraktan menangkap ikan yang sangat destruktif, tidak selektif dan tidak mesra sumber yang mengakibatkan kemerosotan sumber perikanan terutamanya di kawasan pesisiran pantai. Pada masa yang sama, isu pencerobohan vessel pukat tunda zon B ke zon A yang tinggi telah mencetuskan konflik antara nelayan tradisi dan pengusaha pukat tunda komersial. Beberapa negara telah mengharamkan penggunaan peralatan tersebut termasuk Indonesia, Jepun, Hong Kong dan Palau. Sehubungan itu, Jabatan Perikanan Malaysia telah mengambil tindakan sewajarnya untuk melaksanakan exit polisi secara soft landing bagi Pukat Tunda bermula pada tahun 2014. Antara inisiatif yang telah dilaksanakan oleh DOF adalah seperti berikut. Sekiranya pemilik ingin kekal di zon B, maka peralatan perlu ditukar kepada peralatan lain selain daripada pukat tunda iaitu kepada pukat jerut atau peralatan tradisional. Sejumlah 44 pemilik vessel memilih untuk kekal di zon yang sama. Dan sekiranya pemilik ingin pindah milik dan kekal dengan peralatan pukat tunda, vessel hendaklah berpindah ke zon C sejumlah 226 pemilik telah berpindah ke Zon C dengan mengekalkan penggunaan peralatan pukat tunda. Pelaksanaan inisiatif exit policy ini telah dilanjutkan bagi membolehkan penambahbaikan dan perancangan yang lebih teratur dengan mengambil kira pelbagai isu dan cabaran yang dihadapi antaranya kesediaan pengusaha pukat tunda di Zon B untuk bertukar, pengusaha akan hilang mata pencarian tanpa alternatif sumber ekonomi yang lain dan juga kesan kepada jumlah pendaratan ikan dalam jangka masa yang pendek seterusnya meningkatkan harga ikan di pasaran. Sehubungan itu, Kementerian telah bersetuju agar inisiatif ini dilaksanakan secara soft landing untuk memberikan persediaan penuh kepada industri perikanan negara. Selaras dengan hasrat ini, DOF telah melaksanakan pelbagai program secara berterusan termasuk sesi liba urus bersama kumpulan sasar terutamanya nelayan pukat tunda zon B sehingga kini sebanyak 238 program telah dilaksanakan sehingga Mac 2020 sebanyak 20 sesi liba urus diadakan untuk memperolehi sokongan kumpulan sasar terhadap inisiatif ini sebanyak dua kawasan iaitu di Kuala Kedah Kedah dan Rompin Pahang telah bebas daripada pukat tunda dan pelaksanaan musim tutup iaitu close season di Manjung dan Hili Perak di negeri Perak. Mengambil kira kejayaan ya, Bumat, dan halangan panjang lagi sorry panjang lagi pendek dah Soalan dia tadi ada ada ya, dua dua kalau bahagian. Kalau panjang sangat yang membuat boleh bagi jawapan bertulis. Okey okey saya saya habiskan. Mengambil kira kejayaan dan halangan pelaksanaan inisiatif ini, DOF telah merangka usaha ke arah pengurangan vessel pukat tunda zon B secara berfasa ke arah sifar pukat tunda zon B menjelang tahun 2030. Usaha-usaha yang akan dilaksanakan pada tahun 2021 sehingga 2030 iaitu tempoh rancangan Malaysia ke-12 dan rancangan Malaysia ke-13 iaitu insentif penstrukturan vessel pukat tunda zon B iaitu pampasan secara one off kepada pemilik vessel pukat tunda zon B untuk keluar terus daripada industri perikanan tangkapan Keduanya skim pembiayaan pemodanan vessel bagi nelayan yang bersetuju untuk berpindah ke Zon C dan ketiganya pemberian grant bagi pertukaran kepada peralatan tradisi dan pertukaran kawasan operasi yang lebih jauh. Mengenai pertanyaan berkenaan dengan Total Exclusion Device, itu satu cadangan yang baik yang insyaAllah akan kita bincangkan di Kementerian. Terima kasih. Yang